Hai, saya Platin Junior. Ini AMA saya. Penyerang tuan elok dalam 93 Jalatan Ibrahimovic. Dia besar dan dia five star special sikit kan. Dia boleh buat sikit striker kan. Heading pun okey juga. Perasaan saya agak gembira first time pergi Vietnam ke Malaysia. Saya main online tris sehari dalam 2 jam, 2 jam, 3 jam macam tu lah. Training sikit-sikit. Parents saya sokong saya dalam sport online 3 sebab saya main sungguh-sungguh dalam game dan buat mereka bangga. Cara saya balance span at FIFA online 3 ialah saya bagikan masa saya selepas sekolah, saya buat homework, study dan lepas tu habis FIFA online. Idea FIFA online 3 saya adalah Oat sebab dia gameplay yang cantik, tu permission strategy dia semua bagus. Saya guna skill mu dalam tournament sebab saya suka cara saya main gameplay saya kan. Saya buat gameplay tu nampak cantik sikit. Saya rasa Malaysia boleh menang sebab ada player baru, Oat Hanzo lah, player lama sikit. Akhirnya saya ucapkan terima kasih kepada Garena dan family dan kawan-kawan saya yang support bagi permission yang bersama strategi. Dan saya berjanji akan membuat terbaik untuk Malaysia. Bye-bye.